Assalamualaikum dan selamat petang kepada pendengar-pendengar hari ini. Bersama saya saudara Joharin dan saudara Syafiq di sini dalam podcast kami yang bertajuk Hidup Sehat Era COVID-19. Jadi saya ingin bertanya kepada saudara Syafiq, apa yang dimaksud kepada pendapat saudara, apa yang dimaksudkan dengan gaya hidup sehat? Oke, menurut saya gaya hidup sehat itu mempunyai tubuh badan yang sehat. Tapi menurut World Health Organization 1946 mentakrifkan perkataan sehat dan kesehatan sebagai suatu keadaan sempurna dari segi fizikal, mental dan sosial, dan tidak hanya kerana ketiadaan sakit. Kesehatan juga membawa arti kemampuan untuk meneruskan hidup dengan prospek positif. Okay. Gaya hidup sehat boleh ditakrifkan sebagai amalan tabiat hidup yang meningkatkan tahap kualiti kesehatan dan meninggalkan tabiat yang memudaratkan kesehatan. Ia merupakan satu corak gaya hidup yang dikaitkan dengan individu yang mengamalkan tata cara kehidupan yang aktif dan cergas. Suatu amalan kehidupan yang membawa impak positif diri seseorang, keluarga, masyarakat dan juga negara. Oke, Karim. Oh, itu satu pendapat yang bagus dan jelas daripada dan soalan yang kedua saya ingin bertanyakan, eh, apakah kepentingan menjaga kesehatan, khususnya golongan belia di Indonesia? Oke, kepentingan ya, kita hingga hingga saat ini masih berjuang untuk melawan virus COVID-19. Setiap harinya kes meningkat, bertambah. Masyarakat selalu diperingatkan oleh kerajaan untuk sentiasa mengikuti SOP yang telah ditetapkan. Tentu tidak mudah untuk menghentikan penyebaran COVID-19 ini. Oleh itu, kita dianjurkan untuk meningkatkan imun diri kita untuk menangkal virus COVID-19 ini. Salah satu cara untuk meningkatkan imun tubuh badan adalah untuk menerapkan pola hidup sehat. Okey, apa yang dikatakan dengan pola hidup sehat? Pola hidup sehat ini kan merupakan hal yang wajib kita lakukan, terutama pada masa pandemik. Dalam memilih dan mengatur pola hidup yang sehat, tentu tubuh kita akan merasakan banyak manfaat. Kita hanya perlu memperhatikan kebiasaan kecil sehari-hari dan mengubah supaya lebih bermanfaat kepada tubuh badan. Okey, menurut Kohler, pola hidup sehat adalah gambaran daripada aktiviti atau kegiatan yang didukung oleh keinginan, minat kita dan bagaimana pikiran menjalankan dalam berinteraksi dengan lingkungan kita. Okay. Pola hidup sehat yang kita terapkan boleh saja diikuti oleh mana-mana orang lain, khususnya keluarga, sehingga mereka dapat merasakan banyak manfaat daripada mengalami menghidupkan pola hidup sehat ni. Okey, seterusnya manfaat daripada pola hidup sehat ni pasti kita selalu dengarkan orang yang memiliki pola hidup sehat ni akan memiliki tubuh badan yang fit, bugar. Okey. Contoh nyata yang dalam kehidupan kita adalah rata-rata orang pada zaman dahulu sampai saat ini masih segar dan sering beraktiviti. Itu kerana mereka kalau pada zaman dulu sering memakan ubat-ubatan yang segar, alami, tanpa bahan pengawet. Okey, dengan pola hidup sehat akan menciptakan harapan hidup lebih lama. Manfaat lain yang kita dapat iaitu meningkatkan imun tubuh badan. Okey, imun tubuh dapat mencegah penyakit masuk ke dalam tubuh kita, termasuk virus COVID-19. Cara imun tubuh uh, deng- cara kerja imun tubuh memiliki tiga fungsi ya, iaitu fungsi pertama mempertahankan, fungsi homeostatis dan fungsi pengawasan. Lalu, pola hidup sehat juga akan membuat tubuh kita menjadi lebih semangat sehingga tubuh akan terus aktif melakukan berbagai aktiviti. Itu saya dari saya. Satu pernyataan, satu
pendapat Oke, yang tapi sebelum ke padat dari saya ingin bertanyakan juga soalan kepada Encik Joharin. ya. Oke, Boleh, persilahkan. Ah, pada pendapat Anda, apakah tips atau cara untuk menjaga kesehatan? Jadi atau cara untuk kita menjaga kesehatan, khususnya golongan belia di Malaysia nih. Jadi sebagai belia atau orang muda, kehidupan mereka pada saat ini sedikit tersekat karena pandemi COVID-19 yang melanda negara. Dengan pelbagai SOP yang menghadkan aktiviti dan menyekat pergerakan belia, ianya secara tidak langsung menyumbang kepada isu kesihatan kepada mereka. Jadi, oleh itu terdapat beberapa tips untuk menjaga kesehatan, khususnya kepada golongan belia di Malaysia. Antara caranya ialah melakukan home workout. Mengapa home workout? Sebab, walaupun kerajaan telah membuka semula pusat sukan seperti gym, tetapi risiko untuk jangkitan COVID-19 masih tinggi. Jadi, untuk mengelakkan berlakunya kluster baru, meningkatkan lagi jangkitan dan menyebabkan penyebaran COVID-19 ini sukar dibendung, golongan belia boleh praktikkan home workout. Ianya sangat mudah dilakukan dan boleh dilakukan tanpa sebarang alatan. Contohnya senaman seperti push up, sit up, squat, body plank. Lakukan senaman ini dengan 3 set dengan 10 reps dengan hanya 4 kali sahaja seminggu. Ianya sangat bermanfaat untuk badan yang meningkatkan kekuatan otot, khususnya otot lengan, badan dan seluruh badan hingga ke kaki, dan meningkatkan kecergasan badan yang boleh menjamin kesehatan untuk tubuh badan kita, khususnya golongan belia yang masih muda dan memerlukan banyak tenaga. Jadi, selain itu, kita semua sudah maklum bahwa kunci utama kesehatan bergantung kepada pemakanan. Jadi, pemakanan yang seimbang sangat-sangatlah penting dan perlu dititik beratkan, khususnya golongan belia dan anak muda di Malaysia sekarang. Semasa pandemik ini, golongan belia di Malaysia kebanyakannya melaksanakan work from home untuk yang sudah bekerja dan online distance learning kepada yang masih belajar di universiti awam dan swasta. Jadi, sehingga mereka kurang peka dan tidak mengambil berat tentang kepentingan pemakanan seimbang. Walhal, apa yang kita makan mempengaruhi tahap kesehatan badan kita. Jadi, oleh itu, World Health Organization (WHO) telah menggariskan diet seimbang ketika pandemik COVID-19 yang boleh diamalkan. Yang pertama ialah mengurangkan pengambilan gula dan garam dalam makanan. Kerana pengambilan gula yang berlebihan boleh menyebabkan kita terkena diabetes, dan sangatlah serius kiranya kita terkena diabetes pada usia yang muda. Jadi elakkan pengambilan makanan yang tinggi gula seperti minuman berkarbonat, kek dan sebagainya. Terusnya banyakkan minum air kerana yang sangat penting untuk tubuh badan. 70% daripada badan kita ialah terdiri daripada air. Jadi sangatlah penting untuk kita minum air yang banyak, kurang-kurangnya 8 gelas sehari. Dan elakkan pengambilan alkohol yang berbahaya. Jadi, walaupun sebenarnya tiada bukti dari WHO mengatakan COVID-19 boleh berjangkit dari makanan dan pembungkusan makanan, namun kesihatan di usia muda sangatlah penting dan pengambilan makanan yang sehat sangat-sangat penting untuk menjaga kesehatan. Walaupun kita mempunyai duit yang banyak, kalau kesihatan tetap dibiar dan tidak dijaga, ianya sama seperti kita membunuh diri tanpa disedari. Jadi, pada belia-belia di Malaysia, beringatlah sebelum terlambat. Ya, itu sahaja dari saya. Ada soalan lain dari Penerangan saudara yang Syafiq? baik. Oke, saya ada Terima satu kasih. soalan terakhir, itu peranan media untuk mempromosikan gaya hidup sehat di Malaysia. Apakah peranan media? Jadi, peranan media untuk mempromosikan gaya hidup yang sehat golongan belia di Malaysia. Jadi, oleh yang demikian, media maupun media baru atau tradisional perlu berfungsi sebagai medium untuk mendedahkan gaya hidup sehat, khususnya golongan belia di Malaysia sekarang. Kita ambil misalnya syarikat televisyen tempatan TVS di Sarawak. Jadi TVS di Sarawak perlu mendedahkan kepentingan menjaga kesihatan kepada anak-anak muda di Sarawak. Antara cara yang boleh dilakukan adalah merancang dan menerbitkan satu program yang mengulas tentang isu-isu kesihatan dan berkongsi maklumat
dan informasi secara interaktif yang mampu menarik perhatian golongan belia. Dengan pelbagai platform sosial media seperti YouTube, Facebook, Instagram, dan sekarang yang tengah trending, TikTok, TVS perlu menggunakan setiap platform ini untuk menyampaikan informasi kesehatan kepada belia. Mungkin mereka antara cara yang mereka boleh lakukan menerbitkan satu program seperti program Jom Hidup Sehat. Itu salah satunya, dan menyebarkan secara interaktif info-info kesehatan, fakta-fakta kesehatan, apa yang perlu dilakukan ketika pandemi, yang menjurus dan mensasarkan kepada golongan belia. Jadi justru media memang yang memainkan peranan yang penting dan perlu fokus dalam penyampaian maklumat yang berkesan kepada masyarakat golongan anak-anak muda di Malaysia. Itu saja dari saya. Sekian. Oke, terima kasih Doharin. Oke, dengan itu berakhirlah kita punya sesi podcast hari ini ya. Terima kasih kepada semua pendengar. Sampai sini saja sehingga kita berjumpa lagi di podcast seterusnya. Terima kasih Encik Jaharin kerana sudi hadir. Ya, terima kasih juga kepada Encik Syafiq kerana menghadirkan diri untuk podcast ini. Hingga kita berjumpa di lain hari. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.